Boleh rujuk kepada agensi-agensi kita. Boleh rujuk kepada ADUN. Ini adalah mata rantai kerajaan yang paling bawah, yang terus berhubung dengan masyarakat. Tuan-tuan dicadangkan oleh parti yang membentuk kerajaan. Sama dengan ADUN pun dicadangkan oleh parti juga. Dia jadi ADUN, dia jadi calon, menang, jadi ADUN. Namun ada dicadangkan oleh parti. Sama dengan ESKO, parti akan bincang siapa nak jadi ESKO, parti cadang. Sama dengan MB, parti cadang. Bukan saya cadang dari saya, dah lah. Dan parti boleh cadang pecat saya, boleh. Katalah Perikatan Nasional tak sukalah Sanusi pasal dia rajin menyanyi dan suara dia sedap, mereka dengki saya. Mereka mesyuarat, syurat-syurat, mereka tak nak tukar MB. Boleh. Saya atas nama ahli parti, pemimpin parti yang setia bersama dengan parti. Kalau parti putuskan saya kena berhenti, saya akan berhenti. Wallahi saya akan berhenti. Sama dengan ESKO, sama dengan wakil rakyat, sama dengan hampa pun. Saya nak kata hampa. Saya buat contoh saya. Hampa berani pecat aku. Dah boleh pecat MB, boleh. Tak ada masalah apa. Yang tak boleh pecat MB ialah Walanon. Lepas tu netizen Walanon haduk merapu di TikTok, di Facebook, dia tak boleh pecat saya. Parti saya boleh pecat saya. Jadi tuan-tuan yang nak pecat saya, pilah lobby berti saya. Ha, jangan lepas geram kot tu. Boleh dosa percuma.